Hai guys, bersama Karl Hazri lagi. So hari ni kita ada sebiji kereta lagi untuk kita buat full walk around review. So kereta apakah? This is the car. So basically this is Toyota Vox C. Okay, so tanpa membuang masa, jom kita pusing keliling kereta ni. Let's go. Welcome to Karl Hazri channel. Don't forget to like and subscribe. Lupa. Okey, lupa nak bagi tahu. So, siapa-siapa yang berminat nak cari kereta Recon ke kereta baru Pro 2 Proton everything, boleh contact Karl Hazri sebab Karl Hazri dah jadi agent untuk car advisor semua ni. Sebab apa? Sebab kewangan aku macam merudum sikit. So, this is the time for me to alang-alang aku buat video, alang-alang aku jual kereta sekali lah. Okey, just sebagai agent. So, tanpa membuang masa, jangan lupa siapa nak beli kereta, contact Karl Hazri 017-635-5833. Okay, let's go. Okay, ini adalah pandangan hadapan untuk sebuah Toyota Vox C 2.0. Okay, so basically untuk Vox C ni dia ada banyak jenis muka. So this is the, aku boleh cakap base unit lah. So kalau kau nak nampak lagi garang yang macam putih ni, this is all Vox C ni. Okay, 2-3 ni. Okay, yang model warna hitam ni sama dengan yang tu lah. Okay, so design dia lebih kotak-kotak sikit. Yang tu lebih sporty macam Velfire Alphard. Okay, so apa yang kau dapat kat sini ada dua LED projector. Satu turn signal dan this is the day running light. Okay, logo Toyota. This is special untuk Voxy. Pandangan sisi untuk Voxy, side mirror dengan turn indicator, A screen yang agak besar untuk reduce the blind spot. Okay, kereta ni agak panjang dan kau dapat tengok window line dia sampai ke belakang, dia menegak sikit, dia naik sikit. Okay, dan ini adalah pandangan untuk bahagian belakang. Okay, reflector, turn indicator, reverse camera, then this is the illumination. Kalau braking mungkin nyala yang ni lah. Okay, third braking light nampak tak? Okay, sebab silau sikit. Voxy. Okay, that's it. Okay, supposedly aku nak tunjuk yang ni sebab yang ni lawa gila, nanti aku tunjuk. Jom kita pergi tengok belakang dia. Jom kita lari kejap. Ha, tu dia. Dia dah ada integrated spoiler everything. Warna putih dan cermin hitam gelap, memang nampak lawa gila. Sama dia model ni, rim dah pakai rim besar. Mungkin aftermarket orang Jepun kat sana tukar. Okay, rim, shed, smack, everything. So yang kita review, kita, sebab aku tak jumpa kunci yang ni, aku jumpa kunci yang ni je. So kita review je lah yang ni pun. Okay, so yang ni dia menggunakan rim jenis berapa belah inci ni? 15 inci. Ventilator disc kat depan. Ada keyless entry. Okay, sini pun ada automatic door. Dia pakai drum brake kat belakang. Okay, jom kita masuk ke dalam kereta ni. Okay, so basically this is the key. Okay, boleh buka pintu key kanan, lock unlock. Okay, okay, jom. This is the door card. Compare dengan Honda Stepwagon, of course Honda Stepwagon punya lagi banyak ruang lah. Okay, Toyota is little bit more simple. Water holder, file holder, tempat buka pintu, window switches, lock unlock, side mirror control, tempat buka pintu, fabric material, and of course hard plastic. Okay, then this is the kerusi dia. Kerusi dia all fabric. Sebab apa? Sebab Jepun suka fabric. Okay, tapi kalau kau beli, kau just balut, ataupun boleh juga cari model yang dah leather seat. Ada, tapi susah nak jumpa lah. Okay, this is the adjustment for the seat back, seat base dengan seat locations. Okay, jom kita masuk. Okay, dan belah sini, belah kanan ni banyak gila benda dia. Okay, so ada engine start stop, engine on off. Okay,
push start button, sorry. Ni auto height beam, lane departure warning, to off emergency braking. Ni untuk buka pintu lah. So kau boleh on off kat sini sekali. Okay, contoh kau tak nak bagi orang buka, so kau tutup je kat sini. Alright, so let's say even though kita duduk belah driver kan, okay, kita nak buka pintu, just tekan ni. Sekejap, oh kena on dulu. Okay, tekan ni. Okay, terbuka. Okay, let's say kita tutup pula. Ah, canggih mak ayah. Serius mak ayah, benda canggih gila. Okay. Okay, so this is the steering wheel untuk Honda Step, Honda Voxy, Honda Step Wagon pula, Toyota Voxy. Okay, this is untuk audio control, this is untuk cruise control. Okay, so dia tak ada adaptive cruise control lagi. This stop, the right stop is untuk dia punya lighting dengan turn indicator lah. Okay, dan belah sini adalah untuk wiper control. Pun tak ada auto wiper lagi. Alright, steering adjustment, kita tengok. Of course, tilt and telescopic. So tilt and telescopic is very important so that you can get the most convenient or suitable driving position for you. Okay, so Mr. Cluster. Okay, meter cluster, this is the fuel gauge, speedometer, RPM meter. Okay, this is the odometer. Okay, gear position. Basically compare dengan benda lah tu lagi advance lah bagi aku. Okay, so aircon blower kau boleh tutup, tolak je ke tepi sekali, boleh tutup. Tapi aku dah check kereta tu, aku dah drive kereta tu. Nanti aku bagi pandangan peribadi aku. Okay, at the end of the video. Sebab aku tak nak korang tengok kejap, lepas tu tak nak tengok. Alright, this is the semua information pasal kereta ni lah. Pasal aircon, everything semua kat sini. So kau boleh adjust benda ni. Okay, daripada steering wheel. Okay, ni volume, channel selection. This is head unit dia. Aku rasa this is aftermarket, I'm not sure. Sebab dia tulisan Jepun, so aku kena belajar Jepun dululah. Alright, so aku pun tak tahu. Oh, okay, boleh masuk CD sekali kat sini. Ada Bluetooth, DVD, SD card, everything. Okay, channel selection, volume. Okay, dan sini aircon blower, mid center aircon blower, hazard light, eco mode, ESC off. Ni untuk adjust kau punya jam. Gear lever dia, dia jenis gate shift. Okay, dengan ada tiptronic lah untuk tukar gear kat sini. So dia tak ada pedal shift, tapi dia ada steptronic kat sini. Okay, this is in manual, gear 1 sekarang. So kena gerak dulu baru boleh tukar lah. Okay, sebab basically this is still automatic. Ada storage area, aircon blower. So this is the recirculation, this is different mode, AC, auto, off, dual, rear. Okay, rear defrost, front defrost. This is dual zone. Okay, this passenger side, driver side, fan speed. Okay, kebanyakan Toyota dia guna benda bulat ni. Okay, benda bulat kita panggil. Okay, sini ada, oh okay, panjang basically. Okay, panjang basically. Cup holder, dua cup holder. Kau boleh pilih nak satu je atau nak dua. So sini pun ada 2.1 ampere, 2.1 ampere charging port, USB charging port. Dan sini ada 12 volt power outlet lah. And storage area, boleh letak phone sekali kat sini. Perceived quality dia compare dengan Honda Step Wagon, aku boleh cakap Honda Step Wagon lagi rasa mewah. Bukan aku
nak puji Honda ataupun batak Honda, tapi that's the reality sebab aku baru je keluar daripada Honda Stepwagon dan terus masuk Toyota Voxy ni. Ada storage area kat atas ni. Sini lagi storage area, boleh letak barang banyak gila, botol-botol susu anak. Okay, glove box, aircon blower. Okay. This is the passenger side. Ada side armrest. And sama juga boleh lalu sampai ke belakang. Roofing material jenis kapas mampat. Okay, sun visor dengan lampu. Stepwagon tak ada. Ada sunshade. Stepwagon ada cermin kat sini untuk tengok orang belakang. Ini tak ada. Then this one is LED. Stepwagon pakai halogen. Okay, manual. Manual dimming dengan tuil. Sama juga ada lampu. Okay, so jom kita pergi ke bahagian belakang. Macam mana nak access ke pintu belakang? Kau just tekan sini. Mungkin tarik macam tu. Okay, sama juga dengan Stepwagon. Okay, so basically this is kursi dia. Okay, kursi dia basically lebih besar daripada Honda Stepwagon. Yes, lebih besar dan lebih selesa. Okay, this is the seat back adjustment. This is for the seat base. Okay, kau boleh tolak kiri kanan sekali. Alright, okay. This something new. Okay, jom kita masuk. Then kita tutup dululah pintu. Terang sangat ah. Then kau tengok tinted dia gelap gila. Okay, so belah sini pun of course dia ada sunshade. Kau boleh buka juga sebab kereta ni gelap sangat, so aku buka. Okay, belah sini pun basically ada sunshade. Kau boleh tutup. This is the window control. This is door opener. Kau nak buka, just tolak je sampai sini. Nanti dia terbuka sendiri. Nak tutup, tolak je ke depan. Okay. Ada cup holder. Ada file holder. Stepwagon tak ada file holder. Okay. Ada hook kat sini. Stepwagon belah sini tak ada back pocket. Tapi belah sini dah ada tray. Untuk Voxy, dia just hanya belah. Ni je ada tray. Tray dengan dua. Inilah dua cup holder sama. Cuma macam mana nak tutup? Tak reti lah nak tutup. Dan sini ada back pocket. Gelap gila guys kereta ni, sumpah. Okay, dan special juga kereta ni, dia ada tengah ni ada tray. Okay, so kau boleh buka tray ni basically. Cuma seat ni dah ke dalam sikit. So let's say kita adjust, okay. Okay, aku tak tahu. Macam mana Okay, aku dah jumpa solution untuk tadi. Okay, nak lipat benda ni kau just tekan je. Okay, tekan dia terlipat. Okay, nasib baik aku tak gasak. Kalau gasak tadi dah patah. Then untuk seat ni, okay, so basically sini ada dua level. Satu, tarik sekali dia pergi depan belakang je. Tarik sikit lagi dia boleh pergi kiri kanan. Nampak tak? Kiri kanan. Okay, so kalau kau tengah nak berkawan dengan adik-beradik kau kat tepi, kau rapat kan? Kalau tak nak berkawan, kau tolak ke sini. Okay, dah kita gaduh. Alright, macam tu lah. Okay, so macam ni boleh buka kat tengah ni. Ada dua cup holder juga. Okay. Ni macam mana pula? Ni tolak je. Ni tolak je, tak patah. Okay, tak patah. Yang ni tak patah. Okay, so jom kita cuba kepada third row. Okay, this is bukanlah position yang paling depan. Okay, ni kalau keluasan maksimum. Luas gila guys. Keluasan maksimum dia luas gila. Tapi kita considerate dengan orang belakang sikit. Okay, this is our ni room. Headroom tak payah cakap lah. Boleh goyang-goyang macam tu. Ada aircon fan speed kat sini. Okay, aircon blower setiap row. Ada satu lampu, of course. Jom kita cuba.
sebab kereta ni boleh access daripada sini je. So jom kita cuba buka. Ni, ni macam mana nak buka ni? Oh, okay, just tarik je. Okay, okay, dia lock kat bawah ni, kat kunci ni. Ha, macam tu je. Alamak, bukan susah pun. Tapi seat dia boleh adjust lagi tak? Okay, ada kat sini. Tarik. Okay. Okay. Ni room yang aku dapat. Tadi aku tak ada lah tolak sampai belakang habis. So this is the ni room yang aku dapat. Okay, so belah sini. Sekejap buka lampu lah. Kemas lah. Tak boleh buka lampu. So this is mechanism. Okay, mechanism untuk kursi ni lipat sebab dia lipat ke atas compare dengan step wagon dia lipat ke bawah. Okay, so sebab dia lipat ke tepi, so basically nothing much can be put here. Ada satu cup holder, sorry kalau video aku gelap. Okay, sebab kereta ni gelap gila, sumpah. So mekanisme dia lipat ke sini. Tapi basically boot dia tak adalah nampak besar sangat pun. Okay, so in term of, okay, the overall comparison aku bagi akhir sekali. Jom kita pergi tengok boot dulu. Alright, let's go. Tak muat. Aduh. Baru nampak cahaya. Kunci. Kat mana kunci kereta ni tadi? Mana aku letak? Okay, sini. Okay. Takut dia terlock sendiri, mati aku. Right? Okay, so this is the boot dia. Okay, step wagon boleh buka. Dia ada waku-waku punya door, boleh buka ke tepi, ke belakang. So untuk voxy tak adalah. Alright. So kedua-dua kereta mempunyai kelebihan tersendiri. Okay, nanti aku bagi tahu apa kelebihan kekurangan dia. Okay, so basically ni dia boleh letak tepi. Okay, memang kena letak tepi je. Okay, then basically benda ni kau boleh buckle. Okay, kau nampak ni. Okay, kau tak nak bagi dia bergerak, kau buckle kat sini. Oh, tak sampai. Oh, kena cabut benda tu dulu. Armrest kat tengah ni. Okay, dia tak cabut. So, kau buckle kat situ. Kalau tak nak buckle, kau tutup kat sini. Okay, that's the thing. Okay, so this is the boot floor. Padahal boot floor dia luas lagi belah ni ke? Belah bawah ni. Sebab dia tak ada spare tyre. Dia ada tyre repair kit je. Alright. Kenapa dia tak letak ke bawah? Okay, jom let's see kalau kita lipat. Macam mana nak lipat daripada belakang ni? Oh, lever. Okay, ada lever kat sini yang dia cakap. Okay, macam ni tarik. Lepas tu tarik satu. Oh, okay. Armrest pula. Headrest belakang tersangkut. Okay, tolak. Oops, sorry. Okay, aku tunjuk sekali lagi. Sekejap, adjust camera. Okay. So basically dia daripada macam ni. Kau tarik, ada tuil kat sini. Tarik je. Oh, dia naik. Dia naik. Kau tolak je macam tu. Lepas tu kat sini ada benda yang aku tunjuk tadi. Kau lock je kat sini. Nampak? Kau lock. Dia dah tak jatuh lah. Dia dah firm lah kat situ. Alright. So that's it. How to lock and unlock untuk third row punya passenger lah. Alright, so jom kita tengok dia punya boot space sikit. Okay, ni untuk boot dia. So basically kau boleh buka macam ni.
Then kau boleh cabut semua ni basically. Okay, so kau boleh letak barang banyak gila. Okay, kau boleh letak luggage kau daripada bawah sampai ke depan. So it's very tinggi. Alright. Okay, so basically itulah. Allah, susah betul buat kerja satu tangan ni. Sekejap. Okay, so basically itulah apa kelebihan-kelebihan yang ada pada Toyota Voxy. So basically aku baru je lepas drive Honda Stepwagon dan baru buat review untuk Stepwagon. So untuk video Stepwagon aku tak dapat nak comparekan dengan this car Toyota Voxy. Tapi untuk Toyota Voxy sebab aku dah experience Honda Stepwagon, so aku boleh give a slight differentiation lah. Okay, so first thing first on the driving part. Okay, on the driving part aku rasa Toyota Voxy is more comfortable. Dia punya spring is more lembut. It's comfortable oriented. We all know Toyota memang comfort oriented. Okay, dan untuk Toyota Honda Voxy tu rasa suspension dia a little bit stiff. Okay, it's comfortable but it's little bit firm. It's not stiff, it's firm. So bila kau lalu jalan bonggol-bonggol tu, dia tak adalah rasa tumbang-ambing, tapi dia rasa firm. Tapi bila kau pakai lalu dengan Toyota Voxy ni, kau rasa kereta tu macam berayun. Okay, so tu menandakan kereta ni lagi lembut lah. Tapi on the, let's say kau tengah drive laju ke, kereta ni akan membuai dengan lagi senang lah compare dengan Stepwagon. Okay, and on the driving position, aku rasa on the driving position, this car is better. Sebab apa? Bila aku masuk dalam kereta tu, aku rasa aku duduk lagi rendah. Kat Honda Stepwagon tu rasa macam tinggi gila. Rasa macam bila kau drive, kau duduk atas kereta. Kalau untuk Voxy ni, kau rasa macam kau berada di dalam kereta. So dia rasa lagi rendah, rasa lagi stabil untuk kau drive. Maybe that's the keyword dia lah. Alright, that's the thing. Okay, then on the storage area, macam aku dapat tunjuk dan aku ada terlepas cakap tadi, Honda Stepwagon is more better than Voxy. Voxy is, Toyota is not well known for the storage lah. Toyota is just average. Tapi Honda, semua orang tahu dia memang pakar untuk buat storage, extra storage. Alright, then daripada segi seat, aku rasa seat kereta ni lagi selesa. Seat dia lagi besar tapi dan lagi supportive lah. Untuk Honda tu dia kecil sikit tapi dia nampak lagi mewah. Cabin dia nampak lagi modern. This is to Toyota Voxy ni nampak macam cabin dia nampak macam suram sikit. Alright, so on another part is of course engine performance. Engine performance is almost the same. Cuma Stepwagon tu pakai engine turbo lah, 1.5 turbo. Tapi yang horsepower dia atau power output dia di downgrade kan jadi 150 horsepower dengan 205 Nm of torque. Tapi untuk Toyota Voxy aku tak sure, tapi engine dia pakai 2.0. Okay, so mungkin lebih kurang 160 horsepower atau 150 lebih horsepower dengan 160 Nm of torque atau 170 Nm of torque. Nanti aku betulkan yang tu, sorry aku dah terlupa. And for the transmission, of course the same CVT juga. Okay, so if you ask me personally yang mana aku akan pilih, bergantung. Kalau kau tanya aku, aku akan ambil Stepwagon. Sebab design Stepwagon kat depan nampak lagi garang. Okay, aku lagi suka. Sebab Toyota Voxy atau Noah ni dia generic sangat. Dia nampak terlampau macam baby Alphard Vellfire. So that is my design. Tapi untuk Stepwagon dia nampak, it's generic Honda design. Tapi dia tak nampak macam terlampau generic macam Vellfire Alphard lah. Okay, sebab Honda pun kita tak ada big segment van kan. Kita ada Odyssey je. Tapi Odyssey pun it's not too big already. So kalau kau tanya aku, siapa yang pentingkan keselesaan, tak pentingkan space, tak pentingkan area semua, okay, just take Noah or Voxy.
Tapi siapa yang pentingkan high speed cruising, pentingkan space, everything, just straight away go to step wagon lah. So tak kira kau nak ambil step wagon ke Voxy ke, doesn't mind. Asalkan kau nak cari kereta recon, cari Karl Hazri. Okay, that is the most important part lah. Okay, so sebab aku pun dah jadi agen. Sebab my friends, dia punya this recon car dealership is belong to his family. Okay, so aku tolong dia lah. Aku tolong dia and at the same time aku jadi agent dia untuk promote car and selling the car. Tapi let's say kalau korang cari kereta-kereta baru, Honda, Proton, Toyota, everything, kau boleh contact aku juga. Aku akan linkkan kepada kawan-kawan aku yang aku dah promote sebelum ni. Okay, but kalau kau cari Merc, BM, Harrier, Alphard, Vampire, semua-semua kereta recon lah, Mini Cooper ke, Volkswagen Golf ke, apa-apa ke, pun cari aku juga. Okay, that's the thing. Okay, so terima kasih sebab terus support Karl Hazri. So untuk apa-apa pertanyaan, kau tak kisah kau nak tanya ke, nak window shopping ke, ke saja nak tengok kereta atau saja nak test drive, boleh contact aku. So aku akan bawa kepada dealership ni lah kat Setapak. Alright, so korang boleh evaluate sendiri kereta apa yang kau nak. Okay, so sampai kat situ saja. Assalamualaikum, bye. Welcome to Karl Hazri channel. Don't forget to like and subscribe.